Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita, majlis ta'lim kita, sebelum kita membaca kitab Safinatun Najah yang disusun oleh Hadratil Marhum Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita bertawasul kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita bertawasul kepada kedua orang tua kita dan juga segenap guru-guru kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah wafat. Dan juga kita bertawasul kepada pengarang doa ini, iaitu Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, wa ala man nawa aslafuna salih, wa ala man nawa syekhana wa murabbina wa mursyiduna sayyidil imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya Rabbana Ya Karim, Ya Rabbana Ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya Rabbana Ya Mujib, Anta Sami'ul Karim, Dhagal Wasi'ur Rahim, fanzur ilal mu'minin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Rabbi isqina ghaitha 'am nafi' mubarak dawam, yadumu fi kulli 'am 'ala mamarri sinin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Rabbi ihyina syakirin wa tawaffana muslimin. Nub'ath minal aminin fi zumratis sabiqin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Bijahi Taha Rasul, jud Rabbana bil qabul, wahab lana kulla sul, Rabbi istajib li amin. Ya Arhamar Rahimin,
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد راشع الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah dan mudah-mudahan sama-sama kita berdoa moga-moga perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima semua amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan alhamdulillah para jemaah sekalian, hari ini merupakan bulan Zulqa'dah, ya, tanggal pertama daripada bulan Zulqa'dah. Bulan Syawal pun telah selesai habis. Moga-moga dengan datangnya bulan Zulqa'dah, Allah Subhanahu wa taala berkatkan kehidupan kita seperti mana pada bulan Ramadan yang lalu kita dapat beribadah, kita dapat bersolat tarawih, kita dapat beribadah siang dan malam, dan juga dengan berkat bulan Syawal, ya, bulan Eid, hari raya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala terima semua amal ibadah kita dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa-dosa kita dan juga mudah-mudahan Allah taala panjangkan usia kita dapat kita berjumpa dengan bulan Ramadan lagi insya-Allah. Amin Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita akan sambung pengajian kitab Safinatun Najah yang dikarang oleh Hadratul Marhum Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami Asy-Syafi'i radhiyallahu an, iaitu membahas berkenaan tentang hukum-hukum fikih yang ada di dalam kitab tersebut. Maka telah pun kita mulakan pengajian ini dengan kita mempelajari berkenaan dengan maksud Bismillahirrahmanirrahim pada permulaan kitab ini. Maka sekarang kita akan pindah kepada lagi satu perkara,
yang melanjutkan pengajian kita, yang mana muallif kitab ini, iaitu pengarang kitab ini, setelah mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, maka beliau pun memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beliau mengatakan, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad din, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Muallif kitab ini setelah memulakan kitabnya dengan beliau mulakan basmalah, iaitu Bismillahirrahmanirrahim, dan telah pun kita faham daripada makna apa itu bismi, apa itu Allah, apa itu Ar-Rahman dan apa itu Ar-Rahim. Maka sampailah kita kepada suatu kesambungan yang mana beliau memuji kepada Allah Ta'ala, ya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji disebutkan, ya, segala puji hanya bagi Allah, ya, hanya bagi Allah Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Wabihi, dengannya, iaitu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, nasta'inu, kami memohon pertolongan, ala umurid dunia wad din, kami mohon pertolongan atas segala urusan dunia wad din dan agama. Dan diperjelaskan juga wasallallahu wasallama, ya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati dan memberikan penghormatan, ya, wasallallahu wasallama, dan memberikan penghormatan ala sayyidina Muhammad, ke atas keluarganya, iaitu keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, Khatamul Anbiya, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, minta maaf, ya, wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina Muhammad, ke atas ala sayyidina, atas penghulu kami, ketua kami Muhammad, iaitu sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, ya, khatamin nabiyyin, penutup segala para nabi, penutup segala para nabi, ya, penutup segala para nabi, wa alihi wa sahbihi ajma'in, dan juga wa alihi, ke atas apa, dan juga ke atas keluarganya Nabi SAW, wa sahbihi ajma'in, dan sahabat-sahabat Nabi SAW, semua sahabat-sahabat Nabi SAW. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, dan tiada daya dan tiada kekuatan, tiada upaya, melainkan dengan pertolongan Allah Al-Ali, yang maha tinggi, Al-Azim, yang maha agung. Inilah dia para jemaah sekalian, ya. Sebelum kita masuk kepada pembahasan pertama yang membahaskan tentang rukun Islam. Kebanyakan bila kita belajar para jemaah sekalian, banyak sekali para alim ulama tidak mengupas itu Bismillahirrahmanirrahim, dan tidak menjelaskan dengan sejelas-jelasnya berkenaan tentang Alhamdulillah dan sampai seterusnya. Kebiasaan mereka membaca begitu dan memaknakan sahaja, setelah itu langsung masuk kepada bab tersebut, ya. Maka hari ini saya nak jelaskan para jemaah sekalian, ya. Sebelum tu saya minta maaf lah sekiranya kalau penjelasan saya ni mungkin ada salah silap ke, minta maaf lah para jemaah sekalian. Sebab apa? Saya pun tak pandai mana, sikit-sikit saja para jemaah yang dirahmati Allah. Tetapi apa yang saya pernah mengaji, pernah belajar dengan guru-guru saya
sewaktu saya di madrasah, saya di pondok pesantren Genggong, saya di Darul Mustafa Hadramaut, ya. Maka mereka mengupas satu persatu para jemaah sekalian. Baik, kita pergi pada satu persatu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita semua tahu makna ini. Segala puji bagi Allah Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Ya, Tuhan sekalian alam, yang menguasai sekalian alam. Baik, apa itu makna alhamdu para jemaah sekalian? Ya, apa itu makna alhamdu? Alhamdu di sini diperjelaskan oleh para alim ulama, maksudnya segala puji. Puji ataupun pujian, berarti kita memuji Allah Ta'ala, ya, dengan menurut sebahagian para alim ulama, kalau menurut lughatan. Apa maksudnya lughatan? Menurut bahasa. Maksudnya memuji dengan lidah dan dengan penuh kerelaan hati terhadap sesuatu perkara yang baik. Ya, sesuatu perkara yang baik. Contoh, ya, contohnya bagaimana bila kita memuji seseorang yang mempunyai sopan santun, akhlak, ya, kelakuan yang baik, kita puji dia. Dari segi istilah pula bagaimana? Dari segi istilah ialah kita memuji dengan lidah sambil mengakui keagungan yang memberikan kita nikmat, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas segala macam nikmat yang diberikan kepada orang yang memuji atau orang lain. Contohnya, ya, contohnya dengan apa? Dengan kita memuji nikmat kejayaan yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada anak kita di dalam ujian peperiksaan. Kita bilang apa? Syukur, Alhamdulillah, ya Allah, anak aku pas exam. Ya, anak aku lulus primary school, anak aku lulus PSLE, anak aku lulus madrasah ibtidaiyah. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ada juga para alim ulama memaksudkan alhamdu, memuji di sini, ya, memuji kepada Allah Ta'ala kerana apa? Keindahan dan keagungan sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun memuji zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalau kita memuji, selalu kita mengucapkan apa? Alhamdulillah, syukur pada Allah. Jadi apa itu syukur? Apa itu alhamdu? Syukur di sinilah dia itu, kalau diteliti betul-betul, syukur ini bahasa Arab, ya, yang disebut dengan asyukru. Tu dia. Dah di bahasa Melayu kan, jadi arti jadi dia bagaimana? Syukur katanya. Ya. Jadi bagaimana dari segi bahasa, ya, sama makna dia dengan alhamdu. Alhamdu iaitu memuji. Ya, memuji. Dan juga dari segi istilah pula, bersyukur dengan perbuatan seseorang hamba yang menggunakan segala nikmat Allah yang dikurniakan kepadanya dengan tujuan nikmat itu diciptakan. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha, ya. Ia juga bermaksud memuji kepada Allah Ta'ala dengan nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan. Contoh, Allah Ta'ala kurniakan kita nikmat apa? Alhamdulillah, syukur pada Allah, saya akhirnya sihat, Alhamdulillah. Ya, saya pun takut juga para jemaah sekalian, sebab tempoh hari saya kena pergi swab test, masuk ni dekat dari hidung. Alhamdulillah, semalam dapat keputusan, Alhamdulillah, negatif keputusannya, syukur, Alhamdulillah. Berarti Allah kurniakan kita nikmat kesihatan, maka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, selanjutnya, ya, diperjelaskan juga oleh beberapa para alim ulama. Contoh seperti Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala ada memperjelaskan berkenaan tentang kalau kita menulis ataupun kita mendapat nikmat, maka sunnah untuk kita apa? Perkara pertama sekali yang kita laksanakan adalah apa? Kalau kita menulis sesuatu, tulis Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Tu dia. Ya, ataupun kita apa? Kita ucapkan alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ini sunnah hukum dia para jemaah sekalian. Sebab itu kadang-kala ada sebahagian dari para alim ulama itu, mereka seperti contoh kalau mereka renovate rumah ataupun mereka bangun rumah, ya, pasti nanti apa? Ya, kalau di dalam rumahnya ataupun di pintu rumahnya mereka letak apa? Mereka letak ayat-ayat seperti sudah di-framekan, mereka letak bismillahirrahmanirrahim. Ya, kalau kita masuk dekat dalam rumah mereka, kadang-kadang ada perhiasan di dinding alhamdulillahirabbil alamin. Kadang-kadang ada Allah Muhammad, kadang-kadang ada selawat. Itu semua sunnah para jemaah sekalian, dan diperjelaskan juga oleh para alim ulama itu adalah penangkal sihir dan juga penangkal ain. Apa ain? Dalam bahasa Melayu kita sebut mata-mata. Ya, kadang-kala orang tegur. Ya, jadi dia bila ditegur tahu-tahu sakit. Tu kena ain tu para jemaah sekalian. Jadi penangkalnya apa? Ya, kalau dalam rumah kita ada gantung ayat Quran, ada ada pengajian, ada ibadah, itu semua apa? Boleh menolak perkara-perkara kejahatan yang akan terjadi ke atas rumah kita ataupun diri kita. Begitulah dia. Ya. Baik, di dalam perkataan alhamdulillah. Lillah berarti apa? Maksudnya Allah. Ya, Allah. Maksud lillah adalah Allah. Rabbul alamin. Arti Rabbul alamin iaitu yang maha memiliki. Yang maha memiliki. Rabb artinya yang maha memiliki. Al-alamin dijelaskan oleh para alim ulama adalah suatu perkataan dalam bahasa Arab yang suatu nama, ya, di dalam bahasa Arab yang dikhususkan untuk yang berakal. Ya, untuk yang berakal. Maka di sini Imam Nawawi rahimallahu taala juga ada memperjelaskan apa hukum alhamdulillah, ya, ataupun apa hukum alhamdulillahi rabbil alamin. Apa hukumnya? Hukumnya dijelaskan oleh para alim ulama, ya, ataupun para alim ulama kadang-kadang mereka tidak sebut alhamdulillah, mereka namakan alhamdulillah ini dengan sebutan hamdalah. Ya, dengan sebutan hamdalah. Jadi apa hukumnya? Para alim ulama memperjelaskan ia terpecah kepada 4 hukum. Satu, hukumnya wajib. Ya, wajib mengucapkan alhamdulillah. Ya, dari segi ibadah. Kalau tak diucapkan alhamdulillah, maka ibadah itu tidak sah. Contoh, apabila ia berkhutbah. Khutbah apa para jemaah sekalian? Salah satu daripada khutbah tersebut adalah khutbah apa? Khutbah Jumaat. Solat Jumaat, ya. Kalau solat Jumaat, khatib akan naik atas mimbar. Setelah khatib beri salam, sunnahnya solat Jumaat bagaimana para jemaah sekalian? Ini tongkat pegang tangan kiri, ini tangan kanan pegang mimbar, tengok di hadapan. Maka khatib mengucapkan, sudah beri salam, khatib duduk. Nanti Bilal akan azan. Habis azan, khatib akan bangun dan dia akan mula berkhutbah. Maka wajib bagi khatib tersebut, merupakan rukun dalam solat Jumaat, mulakan khutbah itu dengan apa? Dia sebut alhamdulillah, ataupun innal hamdalillah, ataupun dia sebut alhamdulillahi rabbil alamin. Ini kalau khatib tak sebut alhamdulillah, tak sah itu khutbah. Kalau itu khutbah tidak sah, berarti solat Jumaat pun tidak sah. Ini kita kena ambil perhatian para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hakala. Ya, hukum yang kedua pula disebutkan apa? Disebutkan sunnah. Sunnah bagaimana? Sunnah apabila orang itu nak mula berdoa, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Tu dia. Ataupun bila dia habis makan, habis minum, ya,
ketika lagi sunnah, ya, kalau katakan kita nak nikahkan orang, jadi kita baca khutbah nikah, maka sunnah sebut Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Tu dia, ya. Itu sunnah hukum dia, para jemaah yang dirahmati Allah. Dijelaskan juga boleh jadi bila kita sebut alhamdulillah ni boleh jadi hukum makruh. Bagaimana kalau hukum makruh, para jemaah sekalian? Contoh, kalau kita berada di tempat yang kotor. Tempat yang kotor bagaimana? Ya, mungkin dalam toilet kita berus gigi. Saya tu tengok, bersih lagi gigi aku, alhamdulillah. Dalam toilet. Ataupun kita sedang kita sedang qada hajat. Ya, sakit perut. Kita pun duduk qada hajat. Habis dari qada hajat, leganya alhamdulillah. Dalam toilet tak boleh. Ya. Dan juga di tempat pembuangan sampah, pun sama juga, para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Dan hukum yang keempat, iaitu haram. Haram bagaimana? Menyebut alhamdulillah ataupun disebut bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Dia buat apa? Dia buat maksiat. Contoh, mungkin dia nak pukul orang, dia nak bunuh orang, dia nak curi harta orang. Dia pun bilang apa? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah aku nak mencuri. Tak boleh, haram hukumnya, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitulah dia, ya, yang dijelaskan oleh para alim ulama, ya. Begitulah yang dijelaskan oleh para alim ulama. Baik. Seterusnya, alhamdulillahirabbil alamin, dijelaskan lagi apa? Wa bihi nasta'in. Wabihi, iaitu wabihi nasta'in, dan dengan apa? Dan dengan Allah Subhanahu wa taala kami memohon pertolongan. Ya, wabihi nasta'in, dengan wabihi dan dengannya, iaitu Allah Subhanahu wa taala, nasta'inuh, kami memohon pertolongan. Ya, memohon pertolongan di sini, apa yang boleh kita faham, iaitu apa? Kita hidup di dunia, ataupun kita hidup di dunia, urusan akhirat, jangan merayu pada manusia, merayu pada Allah. Minta pada Allah. Contoh seperti sekarang, satu dunia sedang heboh, belum selesai lagi perkara ni. Entah bila selesai, tak tahu. Apa dia? Yang disebut dengan penyakit COVID-19. Ya, bukan hanya di negara Singapura, mana-mana negara, satu dunia. Negara Malaysia, Indonesia, Vietnam, Thailand, Filipina, Taiwan, semua, Amerika, Australia, Brazil, macam-macam, satu dunia, para jemaah sekalian. Ya, negeri Arab pun tu saya cakap confirm, pasti. Ya, pasti, para jemaah sekalian. Jadi kita seharusnya segala urusan kita, urusan baik itu urusan dunia ataupun urusan akhirat, Allah mesti didahulukan. Maksud saya Allah mesti didahulukan tu apa dia, para jemaah sekalian? Allah mesti didahulukan, ya, kita nak buat sesuatu, mohon pada Allah Ta'ala, mohon doa pada Allah Ta'ala, solat, minta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar apa yang kita melaksanakan ini, ya, di bawah naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seperti sekarang ini, ya, kita pun sudah ikut, keluar rumah mesti pakai mask. Lepas tu kita ambil injection, vaccination. Ya, kita pun pergi swab test. Dah buat ni semua, sudah sampai masanya sekarang ini. Seharusnya awal-awal lagi kita buat. Ya, sudah sampai urusan dunia kita dah buat segala macam. Jangan tinggalkan urusan akhirat. Minta tolong sama Allah. Kembali kepada Allah. Jangan kita tinggalkan Allah. Kembali kita kepada Allah. Allah lah yang mengaturkan segala-galanya. Kita tak usah takut, para jemaah sekalian. Ya, kita kalau sudah ikut undang-undang, serah pada Allah Subhanahu wa taala, okey, bismillah, tawakkal ala Allah.
Begitulah seharusnya para jemaah yang dirahmati Allah. Jangan kita anggap ini kita dapat undang-undang, okey COVID ni. Kita orang Islam. Orang Islam ni dia ada pegangan. Pegangan pertama dia sekali adalah Allah. Al-Quran jangan lupa. Pegangan kedua dia apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa. Ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu apa para jemaah sekalian? Pegangan kita lagi apa? Yang nombor 3 dengan nombor 4. Apa dia? Yang disebut dengan ijma' dan qiyas. Apa arti ijma' dan qiyas? Iaitu ajaran-ajaran para alim ulama' dan pendapat-pendapat para alim ulama'. Sebab kita nak pergi ke Nabi SAW tak sampai. Jadi siapa yang boleh bawa kita ke Nabi SAW? Adalah para alim ulama'. Para alim ulama' yang akan membawa kita, maksudnya para alim ulama' lah yang memahami apa yang dijelaskan oleh Nabi SAW, maka terjadilah dia sebuah ilmu. Ya. Dan bila sudah menjadi sebuah ilmu, bila kita mengikuti perjalanan para alim ulama, berarti kita mengikuti ajaran Rasulullah SAW. Kalau kita mengikuti ajaran Rasulullah SAW, berarti kita apa? Kita di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Hakadha. Begitu para jemaah sekalian. Ya. Kita tak boleh terus ya seperti yang pernah saya jelaskan lah, ya. Begitulah dia. Baik, seterusnya kita minta pada Allah Ta'ala, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad din. Kita minta agar Allah Ta'ala bantu, ya, pengarang kitab ini, minta pada Allah Subhanahu wa taala agar apa? Agar apa? Dikurniakan pertolongan, bantuan untuk karang kitab ini dalam urusan dunia dan urusan akhirat. Urusan dunia dan urusan agama. Urusan dunia tu bagaimana, urusan akhirat tu bagaimana, ya, apa isi kandungan dekat dalam kitab ni supaya tak salah. Ya, supaya tak salah, sampai dijelaskan oleh para alim ulama tu para jemaah, ya, dijelaskan kalau tidak silap saya apa Imam Ghazali yang jelaskan ataupun lupa saya para jemaah sekalian, ya. Seorang ulama tu yang dinamakan dia seorang ulama, seorang alim, apabila dia mau mengajar, ya, dia akan revise, dia akan ulang kaji. Dan di samping dia mengajar, ya, di samping dia mengajar, dia tidak akan putus beristighfar pada Allah Ta'ala. Kenapa dia tidak akan putus beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala? Kerana apa? Dia khawatir apa yang dia jelaskan ini takut salah. Ya, sebahagian dari para alim ulama bila mereka nak mengajar sebelum buka kitab tu, sebelum mereka ulang kaji tu, mereka solat sunat 2 rakaat, mereka istighfar pada Allah Ta'ala. Ada sebahagian ulama sampai mereka solat sunat 2 rakaat tu lama. Ada sebahagian dari para alim ulama bila mereka habis solat sunat, mereka istighfar pada Allah Ta'ala tu sebanyak 70,000 kali. Baru lepas tu dia buka kitab, dia ulang kaji, mutalaah. Ya. Habis dia mengajar, dia akan solat sunat, dia akan sujud syukur dan dia akan beristighfar lagi pada Allah Subhanahu wa taala. Ni baru betul-betul seorang ulama. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hakadha. Ya. Baik, seterusnya diperjelaskan, ya, diperjelaskan lagi bahawasanya pengarang kitab ini memperjelaskan, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Ya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati. Merahmati di sini wa sallallahu, ya, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati dan memberi penghormatan. Wa sallallahu wa sallama. Tu dia. Bagaimana selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, merahmati Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, diperjelaskan ada 3 macam makna, ya. Satu, daripada Allah yang bermaksud rahmat itu adalah rahmat yang disertai pengagungan Allah kepada baginda serta menghidupkan hati baginda. Yang kedua, daripada malaikat yang bermaksud
Malaikat beristighfar ke atas kesalahannya, bukan ke atas dosa, kerana Nabi adalah maksum. Ya, malaikat beristighfar. Bukan arti malaikat istighfar tu agar Allah Ta'ala ampunkan dosa Nabi Muhammad. Bukan. Ya, para Nabi Muhammad dan juga semua para Nabi dan para Rasul, mereka mempunyai sifat maksum. Apa arti maksum? Terpelihara daripada maksiat, maka tidak pernah berdosa. Kita manusia, kita bukan Nabi, kita bukan Rasul. Ya, maka kita tak terlepas daripada dosa. Sebab itu perlu beristighfar pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dan yang ketiga pula adalah apa? Kalau daripada manusia, ia bermaksud bermunajat dan doa. Ya. Mohon kepada Allah Ta'ala agar Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad. Bagaimana maksud Sayyidina Muhammad? Apa arti selalu kita sebut Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna. Apa arti Sayyiduna? Ya, arti Sayyid, Sayyiduna, arti Sayyid itu adalah tuan. Ataupun boleh kita artikan ke dalam bahasa Melayu adalah apa? Pemimpin suatu kaum. Ataupun pemimpin kepada kepada negara. Itu Sayyid boleh. Ataupun kita sebut pemimpin kepada tentera, dia ada kekuatan. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Dan seorang yang dinamakan ketua ni, ya, arti kata lain daripada makna ketua. Sayyid ini juga mempunyai makna apa? Mempunyai makna sifatnya sebagai seorang yang penyantun, yang tidak dapat dipengaruhi oleh sifat marah. Ini artinya para jemaah sekalian. Ya. Jadi betul Nabi SAW tu bagaimana? Layak memang dipanggil Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi kadang-kala kita lihat, ya, para alim ulama ada sebahagian yang kita panggil apa? Ya Sayyid kita panggil. Wahai tuan, kata. Tuan di sini, satu, kita hormat dia. Nombor dua, dia memang layak dipanggil Sayyid sebab dia mempunyai sifat seperti sifat seorang pemimpin yang penyantun, yang mencerminkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mencerminkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah marah. Nabi cuma marah kalau orang itu melanggar undang-undang Allah Ta'ala, baru Nabi marah. Baru Nabi marah. Kita buka dalam sejarah, diperjelaskan apa? Diperjelaskan bila baginda Nabi SAW diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk meninggalkan kota Mekah dan berhijrah ke kota Madinah. Ya, berhijrah ke kota Madinah. Nabi SAW dikejar oleh penduduk puak kaum Quraisy Mekah. Salah satu daripada mereka pandai membaca pandai melacak, ya, tapak kaki kuda, tapak kaki manusia. Dia tahu jalan ke sini, jalan ke sini, jalan ke sini. Maka diperjelaskan bahawasanya Nabi SAW ini pernah dikejar dan hampir mau dipegang bahu Nabi SAW. Orang ini jatuh. Maka lari lagi kuda Nabi SAW, dikejar lagi. Sampai 3 kali kejar, akhirnya orang ini jatuh dan orang ini tidak kejar lagi.
Bila tidak kejar lagi, apa jadi para jemaah sekalian? Maka Nabi SAW berhenti. Dan Nabi berhenti dan Nabi cari orang ini. Rupanya dia terjatuh di dalam sebuah lubang. Dan dia tak mampu nak keluar. Maka kalaulah bukan Nabi SAW tolong dia, maka dia akan mati dekat situ. Ya, dia akan mati. Tetapi Nabi SAW cari dan jumpa lubang tersebut, dan dia ada dekat dalam, dan Nabi menghulurkan tangan Nabi SAW. Dan dia pun pegang tangan Nabi, Nabi pun tarik dia keluar. Nabi marah tak? Nabi tak marah. Cuba kalau kita, orang tu jatuh, mana orang tu? Sudah tak payah cari, padan muka dia. Ya. Nanti kesian dia mati, biar dia mati dia lah. La ilaha illallah. Ini kita. Tapi Nabi SAW, itu maknanya, ya, Sayyid. Ya, Sayyid. Disebut dengan Muhammad. Arti Muhammad pula bagaimana para jemaah sekalian? Muhammad adalah nama yang sangat-sangat baik. Ya, nama yang sangat-sangat baik. Dan juga para alim ulama memperjelaskan yang namanya Muhammad, ya, yang namanya Muhammad mempunyai sifat mempunyai sifat yang terlalu sangat dipuji dalam dirinya. Ini makna Muhammad. Berarti apa? Makna perkataan Muhammad tu adalah apa? Satu nama yang paling baik. Sebab itu, kita kalau dapat anak laki-laki, taruh nama Muhammad. Bagus. Jangan sampai tak taruh nama Muhammad. Ataupun nama yang lain yang memuji juga makna dia, iaitu Ahmad. Tu dia. Pun Ahmad ini juga adalah nama Nabi Muhammad SAW. Di dalam Al-Quran ada dijelaskan, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Tu akan datang selepas aku yang namanya Ahmad. Tu dia para jemaah sekalian. Ya. Ada. Sebab itu kalau kita dapat anak, taruh nama seperti ini. Sampai-sampai ada sebahagian dari para alim ulama mengajarkan juga kepada kita, sekiranya kita itu sudah kahwin lama tapi kita belum lagi dapat anak, disuruh kita nazar. Nazar dengan apa? Sekiranya kalau aku dapat anak, ya Allah, kalau laki-laki aku akan namakan anak itu Muhammad. Kalau perempuan aku akan namakan anak itu Fatimah dulu. Dijelaskan oleh para alim ulama ni. Ya. Dijelaskan oleh para alim ulama ini. Dan diajarkan juga di dalam agama Islam, kita kalau dapat anak, taruh nama yang baik-baik. Ya, taruhlah. Okey, kalau kita tak nak taruh Muhammad, mungkin kita nak taruh apa? Ya, taruhlah Muhammad Firdaus ke apa? Muhammad apa lagi? Ya, yang penting ada Muhammad lah depannya. Begitulah dia. Ya. Kalau dapat anak perempuan, ya taruh nama yang baik-baik. Taruh nama Khadijah, taruh nama Aisyah, taruh nama Fatimah, taruh nama Hafsah, taruh nama apa? Taruh nama Halimatus Sa'diyah, taruh nama Ummu Kalthum, taruh. Ini semua nama-nama yang baik-baik. Nama-nama yang mulia. Begitu dia para jemaah sekalian. Sebab itu dengan mulianya Nabi SAW, ya, ada juga gelaran Nabi SAW, ya, ada juga, ya, gelaran Nabi SAW yang disebut dengan Habib, disebut dengan Habibullah. Kan kalau kita ziarah ke Madinah, kalau kita ziarah ke Madinah, ya, pergi Madinah, ziarah kota Nabi SAW dan ziarah kepada Nabi SAW, kita kan ucapkan salam, Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Nabi Allah, Assalamu alayka ya Habib Allah. Tu dia. Apa arti Habib tu para jemaah sekalian? Arti Habib di sini adalah kekasih. Ya, arti Habib di sini adalah apa? Adalah kekasih. Sebab itu, ya, sebahagian besar daripada keturunan Nabi SAW dipanggil Habib. Kalaulah dia orang perempuan, dipanggil Hubabah. Tu dia. Sebab apa? Kerana mereka adalah
zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan juga diperjelaskan apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam ini khatamin nabiyyin. Khatam. Apa arti khatam? Apa arti khatam? Selalu kita dengar apa? Kalau orang itu sebut khatim, ya. Kalau orang itu sebut khatim, arti khatim tu apa? Ya. Orang itu kalau sebut khatim, penutup atau menyempurnakan sesuai dengan keadaan Nabi SAW sebagai penutup atau menyempurnakan seluruh Nabi, dan tidak ada Nabi selepas Nabi SAW. Kalau disebut khatam, ya, disebut khatam, apa arti khatam? Khatam dia, khatam tu apa para jemaah sekalian? Ya, khatam tu boleh diartikan cincin. Itu khatam nama dia, cincin. Ya, cincin. Baik. Ada disebut juga disebut Nabi dan disebut Rasul. Apa beza antara Nabi dengan Rasul ni para jemaah sekalian? Nah, beza antara Nabi dengan Rasul adalah apa? Kalau Nabi dan beza dengan Nabi dan Rasul adalah Nabi apabila menerima wahyu, dia akan menyampaikan kepada kaumnya saja. Dia tak akan sampaikan kepada kaum lain. Kalau dia seorang Rasul, maka dia akan sampaikan kepada seluruh alam ini. Sebab itu di dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebutkan wa ma arsalnaka illa, bukan, di dalam Al-Quran disebut Muhammad Rasulullah. Ada di dalam Al-Quran. Dia tak sebut Muhammad Nabiullah, tak. Dia sebut Muhammad Rasulullah. Arti Rasulullah, utusannya Allah untuk sekalian alam ini. Sebab itu Allah Ta'ala sebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidak aku utuskan engkau, wahai Muhammad, Allahumma salli wa sallim barik alaih, kecuali sebagai apa? Sebagai rahmat untuk sekalian alam ini. Begitulah yang dijelaskan para jemaah sekalian, ya. Begitulah. Baik. Dan juga diperjelaskan apa? Diperjelaskan juga oleh pengarang kitab ini wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa alihi di sini apa arti wa alihi para jemaah sekalian? Wa alihi artinya adalah keluarga Nabi SAW. Keluarga Nabi menurut keterangan para alim ulama daripada dua kelompok yang besar, ya, yang paling utama. Yang disebut dengan apa? Yang disebut dengan daripada keturunan Bani Hashim, dan juga disebut daripada keturunan Bani Al-Muttalib. Ya, ini apa? Dua kelompok yang besar. Wa ala kulli hal, para jemaah yang dirahmati Allah, di samping itu juga ada juga pendapat yang memperjelaskan keluarga Nabi SAW itu juga adalah tergolong daripada ummahatul mukminin. Ummahatul mukminin tu apa? Ummahatul mukminin itu adalah isteri-isteri Nabi SAW. Itu semua adalah keluarga Nabi SAW. Ya. Dan ada juga disebut Ahlul Bait. Ya. Ahlul Bait. Apa itu Ahlul Bait para jemaah sekalian? Diperjelaskan, Ahlul Bait inilah yang selalu kita dengar perkataan ini kalau baca tahlil.
innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tathira. Tu dia. Ada sebut tu. Ya. Selalu kalau kita baca tahlil, selalu ada sebut benda. Apa makna ahlul bait di sini? Makna ahlul bait ini adalah keluarga Nabi SAW. Ya, keluarga Nabi SAW. Dan kalau Allah sebut keluarga Nabi SAW, berarti keluarga Nabi ada, wujud. Yang mana keluarga Nabi ini, ya, daripada keturunan dua cucu Nabi SAW, hasil daripada pernikahan Sayyidatina Fatimah dengan Sayyidina Ali. Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha dan Sayyidina Ali karraballahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu. Dua orang mendapat, ya, mereka dapat zuriat. Dua orang yang bernama Sayyidina Hasan dan bernama Sayyidina Husain. Maka daripada keturunan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain inilah tersebar luas keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ni saya cut short lah, saya pendekkan cerita pada jemaah sekalian. Sebab kalau nak kita continue lagi keturunan Sayyidina Hasan, keturunan Sayyidina Husain turun ke siapa, oi panjang cerita dia pada jemaah sekalian. Ya, panjang cerita. Cuma kebiasaan yang kita tahu, keturunan Nabi SAW yang tersebar luas, ya, di Asia Tenggara ini adalah apa? Selalu yang kita tahu mereka adalah daripada keturunan Sayyidina Husain. Yang kita jarang dengar tapi ada para jemaah sekalian daripada keturunan Sayyidina Hasan. Contoh, ya, kita dekat Singapura setiap tahun ada haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini, dia adalah seorang sayyid. Dia adalah seorang keturunan Nabi SAW yang mana nasabnya itu sambung kepada Nabi SAW melalui cucu Nabi yang bernama Sayyidina Hasan. Ya, dan alhamdulillah kita selalu didatangi oleh cucunya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kalau ada majlis haul di Singapura yang bernama Syekh Afifuddin Al-Jailani. Al-Jailani tu kira nama family dia para jemaah sekalian. Nama tempat dia tu, tu dia, ya, Al-Jailani. Ya, dan banyak lagi keturunan-keturunan Nabi SAW dari Sayyidina Hasan. Cuma kalau dari Sayyidina Husain yang kita tahu, ya, seperti selalu yang kita dengar. Seperti apa? Kita selalu panggil dia, contoh seperti kalau di Singapura ni kita ada Imam Masjid Ba'alawi. Yang kita panggil dia apa? Habib Hasan Ba'alawi. Padahal Habib Hasan dia adalah apa? Dia adalah Habib, dia adalah Sayyid, ya, daripada family Al-Attas. Ya, daripada family Al-Attas, yang setiap hari Ahad kalau dalam pengajian tafsir kita selalu saya baca Ratib Al-Attas. Itu Ratib Al-Attas, itulah dia Habib Hasan daripada keturunan Ratib Al-Attas. Juga disebut juga dengan Ratib Al-Haddad. Ada dekat Singapura keluarga Al-Haddad. Tu ada. Ya, selalu tiap-tiap hari Khamis malam Jumaat kita mulakan pengajian kita membaca Ratib Al-Haddad. Ya, ada juga kita dengar dekat negara kita Singapura ada kita bilang apa? Makam Habib Noh. Padahal, ya, itu adalah Habib Noh daripada keluarga mana? Al-Habsyi. Tu dia. Ya, daripada Al-Habsyi. Dan kalau awak dapat kesempatan untuk ziarah makam Habib Noh, ya, di pintu makam tu tergantung nasab Habib Noh. Nasab kira apa? Tertulis nasab Habib Noh. Habib Noh bin siapa? Bin sampai ke Rasulullah SAW. Mereka ini semua, ya, dah seperti daripada keluarga As-Segaf, daripada keluarga Al-Idrus, daripada keluarga Al-Jufri. Kan ada dulu
seorang ulama besar dekat negeri kita, kita selalu bilang apa? Ustaz Abdillah Al-Jufri. Tu dia. Ya. Juga ada daripada apa? Keluarga Al-Haddad, keluarga Al-Attas, keluarga Al-Idrus, keluarga Al-Habsyi, ya. Banyak lagi para jemaah sekalian. Kan ada lagi Al-Junaid. Kan ada dekat Singapura Madrasah Al-Junaid. Tu dia. Al-Junaid tu juga adalah daripada keturunan Nabi SAW, yang mana mereka ini semua balik kepada Nabi SAW daripada apa? Cucu Nabi SAW yang bernama Sayyidina Husain. Begitulah dia, ya, berkenaan tentang keluarga Nabi SAW. Inilah sikit-sikit yang boleh saya kongsi dengan para jemaah sekalian, ya. Dan di samping itu dijelaskan apa? Wa alihi wa sahbihi. Wa sahbihi adalah apa? Wa sahbihi adalah sahabat-sahabat Nabi SAW. Sahabat-sahabat Nabi diperjelaskan oleh para alim ulama bahawasanya sebahagian para alim ulama jelaskan, ya, sahabat ini adalah orang yang hidup satu zaman dengan Nabi dan beriman dengan Nabi, ya, dan apa? Dan jumpa dengan Nabi SAW. Ini sahabat. Ya. Kalau dia hidup satu zaman dengan Nabi tapi dia tak jumpa Nabi, ada ulama jelaskan dipanggil apa? Tak dipanggil sahabat, tapi dipanggil apa? Al-Mukhadramun, ya, Al-Mukhadramun. Ya, dipanggil Al-Mukhadramun. Ada ulama jelaskan demikian. Ada ke orang yang hidup satu zaman dengan Nabi SAW tapi tak jumpa Nabi SAW? Ada. Siapa dia? Iaitu Uwais Al-Qarni. Ya, Uwais Al-Qarni. Sampai Nabi SAW jelaskan apa? Uwais Al-Qarni ni tidak masyhur, tidak popular di dunia, tapi popular di langit. Sebab apa? Sebab doanya tu, istighfarnya, doanya tu dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Maka Nabi berpesan kepada para sahabat-sahabat, kalaulah ada rombongan daripada Yaman datang ke Madinah, ya, tanya, ada Uwais Al-Qarni? Kalau ada Uwais Al-Qarni, bilang aku kirim salam dan korang minta doa daripada dia. Ya. Jadi makam Uwais Al-Qarni di Yaman, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baik, kalau dijelaskan oleh para alim ulama juga, sahabat yang terakhir, yang paling akhir wafat pada tahun 100 Hijrah adalah yang bernama Abu Tufail Amir bin Wathilah Al-Laythi. Ya, Al-Laythi. Beliau wafat pada tahun 100 Hijrah. Ada ulama jelaskan demikian. Ya. Kalau orang itu dia tidak hidup di zaman Nabi, berarti dia tak jumpa Nabi lah. Tapi dia hidup di zaman para sahabat-sahabat Nabi. Ya. Senang cakap, orang itu dia tak ketemu Nabi, dia tak jumpa Nabi, tapi dia jumpa sahabat-sahabat Nabi. Maka dinamakan orang itu apa? Bukan sahabat, tapi dinamakan orang itu tabi'in. Ya. Saya ulang sekali lagi, orang yang hidup di zaman sahabat, bukan zaman Nabi. Berarti dia tak jumpa dengan Nabi, dia jumpa dengan sahabat Nabi. Nama dia tabi'in. Ya. Baik, orang yang tak hidup zaman Nabi, tak jumpa Nabi, tak hidup zaman sahabat, tak jumpa sahabat, tapi hidup zaman tabi'in, jumpa tabi'in, maka dipanggil orang itu apa? Tabi'in. Tu dia. Maka seterusnya ke bawah tu, tabi'in. Dari zaman tersebut sampai sekarang sudah berapa ribu tabi'in para jemaah sekalian. Begitulah dia. Ya, baik. Bila disebut tentang sahabat para jemaah sekalian, ya, sahabat Nabi SAW, para alim ulama ada meriwayatkan mereka sebanyak 124,000 orang. Ya.
Dan sebahagian besar daripada mereka meninggal di Mekah dan meninggal di Madinah. Dan sebahagian besar daripada mereka tidak meninggal di Mekah, tidak meninggal di Madinah. Mereka meninggal di luar Mekah, luar Madinah. Sebab itu kadang-kadang kalau kita pergi ke negeri-negeri Arab, ya, kita akan dapat jumpa makam sahabat. Kalau awak pergi negeri Turki, awak akan jumpa makam sahabat Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an. Kalau awak pergi Jordan, awak akan jumpa 3 makam sahabat Nabi, kerana di kawasan tersebut terjadi peperangan Mu'tah. Ya. Kalau awak pergi ke Hadramaut, ya, ada makam-makam sahabat-sahabat Nabi daripada pasukan Ahlul Badar. Ya. Dan mereka turun daripada Jabal Khailah. Orang tadi bilang Jabal Khailah. Ya, dia sebenarnya Khailah. Apa tu Khailah? Khailah tu kuda para jemaah sekalian. Ya. Sebab mereka turun dengan pasukan berkuda. Itu bukit tu yang sahabat-sahabat turun tu sampai sekarang ada. Itu di kota Tarim, Hadramaut, para jemaah sekalian. Juga kalau kita pergi ke Palestin, ya, ada makam seorang sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Ya, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Begitulah dia. Cuma ada yang meriwayatkan bahawasanya di antara sahabat-sahabat Nabi SAW yang paling mulia adalah yang disebut dengan Asyara Mubashirin bil Jannah. Ya, saya ulang sekali lagi, Asyara Mubashirin bil Jannah. Apa arti Asyara Mubashirin bil Jannah? 10 orang sahabat yang paling afdal yang dijamin syurga oleh Nabi SAW. Ya, siapa dia para jemaah sekalian? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, Sayyidina Sa'ad bin Zaid, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Zubair bin Awam, Sayyidina Abu Ubaidah bin Jarrah, Sayyidina Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhum ajma'in. Ini 10 seorang sahabat. Dan di antara 10 orang sahabat yang paling afdal ada 4 orang yang disebut dengan Khulafaur Rashidin. Yang kita sedia maklum, Khulafaur Rashidin ini adalah yang pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ya, beliau menjadi khalifah, ya, beliau diangkat menjadi khalifah kerana dipilih oleh kaum Muhajirin dan kaum Ansar. Apa dia Muhajirin? Muhajirin adalah orang-orang yang berhijrah dari kota Mekah ke Madinah dan mereka tinggalkan semua. Mereka tinggalkan semua harta benda, ahli keluarga semua di kota Mekah. Mereka ikut Nabi SAW hijrah. Orang-orang Ansar adalah orang-orang yang apa? Orang-orang yang telah membaiat ataupun ikat janji setia dengan Nabi SAW, yang mereka akan bermati-matian, berhabis-habisan membela Nabi SAW, agama Nabi SAW, dan juga melindungi ahli keluarga Nabi SAW. Ya. Dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau menjadi khalifah, ya, khalifah pertama, kalau tidak silap saya, lebih kurang 2 tahun atau 3 tahun, ya. Lebih kurang begitulah dia para jemaah sekalian, ya. Dan beliau wafat pada usia 63 tahun. Kalaulah sekarang kita dekat Madinah ni para jemaah sekalian, saya boleh tunjukkan dengan para jemaah sekalian mana tempat Sayyidina Abu Bakar wafat. Allahu Akbar. Sebut Madinah, ya, rindu kita para jemaah sekalian, ya. Rindu pada siapa? Tidak lain dan tidak bukan, rindu pada Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala angkat penyakit COVID-19 ini, dan mudah-mudahan kita dapat datang kota Mekah, dapat datang kota Madinah, ya, untuk ziarah Nabi SAW. Allahu Akbar. Assalamualaikum ya Rasulullah.
Salamu alayka ya Nabi Allah. Salamu alayka ya Habib Allah. Sahabat yang kedua pula para jemaah sekalian adalah siapa? Adalah Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya, yang mana beliau diangkat jadi khalifah, salah satu sebabnya kerana dipilih oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya, beliau memerintah selama 10 tahun namanya. Ya, dan beliau wafat pun usianya 63 tahun. Dan beliau adalah seorang di antara sahabat-sahabat yang syahid. Syahid berarti apa? Dibunuh. Ya, dibunuh oleh Abu Lu'lu'. Yang ketiga iaitu Sayyidina Uthman ibn Affan. Ya, Sayyidina Uthman ibn Affan. Bagaimana beliau diangkat menjadi khalifah? Beliau diangkat oleh beliau diangkat menjadi khalifah iaitu hasil daripada musyawarah, hasil daripada meeting, ya, para sahabat-sahabat, yang mana meeting tersebut sudah diisyaratkan, sudah diberi signal oleh Sayyidina Umar, Uthman naik. Ya, maka Sayyidina Uthman memerintah selama 12 tahun. Sayyidina Uthman juga wafat pada usia 8, ada sejarah jelaskan, kalau tidak silap saya, pada usia 82 tahun. Ada jelaskan pada 80 tahun. Tapi banyak yang meriwayatkan 82 dan 83 tahun usia dia. Ya, dan dia pun meninggal dalam keadaan syahid. Ya, terjadi gejolak politik tu para jemaah sekalian. Yang terakhir, yang keempat adalah apa? Sepupu dan juga menantu Nabi SAW. Sebenarnya Sayyidina Umar pun menantu Nabi. Ya, Sayyidina Uthman pun menantu Nabi. Sayyidina Abu Bakar bukan menantu Nabi. Sayyidina Abu Bakar adalah ayah mertua Nabi SAW. Sebab anaknya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidatina Aisyah, adalah isteri Nabi SAW. Ya, Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya, beliau naik jadi khalifah kerana apa? Dibaiat oleh para sahabat. Maksud baiat tu apa? Boleh juga kita bilang dipilih oleh para sahabat lah, para jemaah sekalian, ya. Dan beliau memerintah, ada ulama jelaskan sampai 7 tahun, ada ulama jelaskan sampai 5 tahun, ada ulama jelaskan selama 4 tahun. Dan beliau pun wafat usia beliau 63 tahun dan dalam keadaan syahid. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir sekali bagaimana? Ya, penutup daripada paragraf Alhamdulillah Rabbil Alamin, pengarang kitab ini jelaskan, wala haula. Sekejap, ada advertisement bagi jemaah sekalian. Apa sayang? Aduh ya. Ya. Yang terakhir dijelaskan apa? Ya, oleh pengarang kitab ini, setelah beliau memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, setelah beliau memulakan dengan Alhamdulillahirabbil alamin, dan beliau bermohon wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, dan setelah itu beliau berselawat ke atas Nabi SAW, dan akhirnya beliau tutup dengan doa, dengan beliau berpasrah, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan beliau memperjelaskan apa? Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya. Wala haula ni bagaimana para jemaah sekalian? Ada juga ulama memperjelaskan maksud wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, ya, selain daripada tidak ada daya dan upaya, tidak ada tidak ada kekuatan dan daya upaya melainkan dengan pertolongan Allah Taala yang Maha Tinggi dan Maha Agung. Ada juga ulama memperjelaskan la haula an ma'siyatillah illa bi'ismatillah wala quwwata ala ta'atillah illa bi'aunillah. Apa maksudnya? Tidak ada daya untuk tidak berbuat maksiat melainkan dengan ismah, perlindungan daripada Allah, dan tidak ada kekuatan untuk berbuat taat kepada Allah melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa para jemaah sekalian?
Ya, kita manusia terdedah dengan maksiat, terdedah dengan segala-galanya. Jadi yang dapat melindungi kita daripada maksiat adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping itu, kita perlu minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita melaksanakan segala apa yang Allah Taala perintahkan dan tinggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah dia sedikit sebanyak para jemaah yang dirahmati Allah berkenaan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dan sebelum saya tutup para jemaah sekalian, saya kongsi dengan para jemaah satu amalan, yang mana amalan ini saya terima daripada saya dapat daripada almarhumah ibu saya sendiri, umi saya sendiri. Beliau memperjelaskan apa? Kalau kau ada suatu masalah yang berat yang belum kau dapat selesaikan, janganlah kau tidur sebelum kau membaca ini. Apa dia? La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim sebanyak 313 kali. Dengan niat apa? Kau niat setiap kali kau baca, kau serahkan jiwa dan raga kau. Urusan segala macam, baik urusan dunia, urusan akhirat, urusan rezeki, urusan keluarga, urusan apa saja, serah bulat-bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di samping itu apa? Pejamkan mata engkau, tumpukan fikiran, khusyukkan hanya kepada Allah Taala. Taruh tepi ni semua, apa semua taruh tepi. Biar orang panggil apa semua, jangan jawab, jangan apa, diam-diam baca. 313 kali la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ini amalan yang saya terima daripada almarhumah umi saya, maka saya pun saya kongsi dengan awak semua, ya, saya ijazahkan dengan awak semua amalan daripada umi saya, ya. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim sebanyak 313 kali. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini diberikan ilmu yang manfaat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dapat kita mengamalkan ilmu ini, dan mudah-mudahan segala apa dosa-dosa kita semuanya dimaafkan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى صحب مصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل أوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا
والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا من نالا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نأظى بكل سول بالمصطفى الرسول نأظى بكل سول بالمصطفى الرسول نأظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند عبي وآله وصحبه عداد تشي الصعب والحمد للإله في البدء والثناء وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih, wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Minta maaf para jemaah sekalian, sebelum saya lupa, masih ada lagi beberapa para jemaah yang WhatsApp saya yang tanya tentang doa yang saya baca ini, ya, dan juga doa pembuka belajar, ya, nawaitu ta'allum wa ta'lim, ya. Jadi ada yang minta dengan saya. Okey, sekali lagi saya kasih tahu para jemaah sekalian, sekiranya kalau awak berhajat untuk dapatkan doa ini, doa mula belajar nawaitu ta'allum wa ta'lim yang disusun oleh Habib Abdullah Haddad, dan juga doa penutup belajar, ya, Rabbana anfa'na bima 'allamtana, tu yang barusan tadi saya baca, awak WhatsApp saya, ya, di nombor handphone saya 84447405, ya. WhatsApp saya, hantar mesej dengan saya, Ustaz, saya nakkan doa awal doa buka belajar dan doa tutup belajar. Nanti saya akan WhatsApp dengan para jemaah sekalian, ya. Dan juga sekiranya kalau para jemaah ada kelebihan rezeki nak melaksanakan ibadah korban di Indonesia ataupun di Malaysia, boleh para jemaah hubungi saya, insya-Allah saya akan jalankan, ya, ibadah korban tersebut, insya-Allah. Baik, insya-Allah sampai kita jumpa hari ini, hari Sabtu, sampai kita jumpa besok, insya-Allah pengajian tafsir kita, insya-Allah, ya, dengan kita akan mulakan pengajian tafsir itu dengan membaca Ratib Al-Attas, insya-Allah, ya, sampai jam 7.45 lah, insya-Allah, 7.45 atau pukul 8 gitulah, insya-Allah kita akan jumpa esok para jemaah sekalian. Terima kasih atas perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.